Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya bagi pihak Tembong-Bedong Hulu, Hilir, Seberang ingin merakamkan jutaan terima kasih di atas sumbangan bantuan sebegini semasa kita menghadapi COVID-19. Oleh demikian, saya merakamkan jutaan terima kasih Wakil Rakyat N56 Dalat yang berhormat Datuk Seri Haji Fatimah Abdullah. Semoga dengan bantuan sebegini, walaupun dikit tetapi amat berarti bagi keluarga Bedong, dan juga semoga sehat di setiap kala semasa COVID-19 ini. Juga sekali lagi bagi pihak Bedong, saya merakamkan jutaan terima kasih sekali lagi atas segala bantuan. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang kita berada di Pusat Khidmat Dun L56 Dalat untuk pengagihan bakalan makanan ke kampung-kampung. Pada hari ini kita ada 8 kampung yang melibatkan 1,086 ketua isi rumah. Alhamdulillah, kampung-kampung yang diagihkan pada hari ini, Kampung Senau dengan 235 rumah, Kampung Teh 85, Kampung Terus 48, Kampung Bakong 163, Kampung Kuala Tengah 222, Kampung Kuala Hilir 126 dan Pasar Oyak 36 rumah. Manakala Kampung Bom 171. Agihan sekarang telah pun dijalankan, Senau telah pun kita hantar. Manakala kampung-kampung yang lain selepas ini, tempat pengagihan adalah di pusat sama ada di Balai Raya ataupun di Dewan-Dewan Komuniti kampung masing-masing. Bekalan-bekalan seperti yang dapat kita saksikan telah pun disiap, di-packing semua. InsyaAllah kita ada petugas yang akan menghantar. Dan kita mengucapkan terima kasih kepada pihak kerajaan, terutama kepada Yang Muhammad Datuk Seri selaku ADUN N56 di atas sumbangan daripada pihak kerajaan kepada kawasan-kawasan kita. Ini memang menepati seperti dikatakan, satu rumah, satu bekalan. Itu saja. Terima kasih.